Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI mengharapkan peruntukan tambahan bagi sektor perusahaan kecil dan sederhana PKS pada bajet 2018. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Ahmad Maslam berkata, langkah itu bagi meningkatkan inovasi dan teknologi yang digunapakai PKS sekaligus meraih faedah daripada ledakan revolusi perindustrian 4.0. Jelasnya, cadangan peruntukan tambahan telah dikemukakan MITI kepada Kementerian Kewangan Malaysia sejak awal Oktober lalu. Saya juga bagi pihak MITI mengharapkan agar dalam bajet 2018 ini, Kementerian Kewangan akan menumpukan terhadap penambahan peruntukan kepada penyediaan SME untuk menghadapi dalam situasi megatrends dan industri 4.0 ini. Dan harapan saya permohonan daripada SME Corp, daripada MITI akan diberikan pertimbangan sewajarnya oleh Kementerian Kewangan. Dan saya kira tentunya Kementerian Kewangan mengetahui tentang perkara ini, dan harapan kita bajet yang secukupnya diberikan untuk memastikan SME yang berjumlah 907,000 di luar sana bersiap sedia terhadap trend masa kini. Sementara itu, Ketua Eksekutif SME Corp Malaysia, Datuk Dr. Hafsah Hashim berharap peruntukan tambahan bagi PKS itu penting bagi menyediakan usahawan menggunapakai aplikasi teknologi pintar dalam semua peringkat termasuk pengilangan dan logistik. Mereka ditemui selepas sesi dialog siap-siagaan PKS Bumiputera ke arah megatrend dan revolusi perindustrian 4.0 di ibu negara. PKS menyumbang kira-kira 36.6% kepada KDNK dan dijangka mencecah 41% menjelang 2020.